Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya akan berkongsi satu topik yang sangat menarik berkaitan satu permainan tradisional berasaskan getah yang sangat popular dalam kalangan kanak-kanak. Bagi saya, permainan ini pada permulaannya agak mudah tetapi sedikit sukar di penghujungnya dan permainan itu ialah lompat getah. Permainan lompat getah ini juga disebut sebagai lompat tali atau zero point oleh masyarakat di sesebuah tempat. Dalam permainan ini memerlukan sekurang-kurangnya 3 orang pemain di mana seorang pemain akan memegang di hujung kanan getah dan seorang lagi akan memegang di hujung kiri getah dan yang seorang lagi akan melompat. Namun, permainan ini akan lebih menyeronokkan jika dimainkan secara beramai-ramai. Jadi, ini adalah getah yang telah disambungkan di mana hujung getah akan diikat mati supaya tidak terurai dan jadilah panjang yang begini. Kalau korang nak rasa lebih meriah ketika bermain, korang boleh je beli gelung getah yang berwarna-warni kemudian korang sambungkan dan korang main. Pertama sekali, bagi menentukan giliran, kaedah yang biasanya digunakan ialah kaedah lai-lai-li tamplum diikuti dengan kaedah osom jika dimainkan oleh 3 orang pemain. Ataupun kalau lebih daripada 3 pemain, 2 pemain yang terakhir akan juga gunakan kaedah usum atau dipecahkan menjadi pasukan yang satu lagi bergantung kepada bilangan pemain. Pemain pertama akan terlebih dahulu memulakan lompatan manakala lagi 2 orang akan memegang tali getah sehingga pemain pertama diisytiharkan menang atau kalah. Kemudian, pemain kedua sama ada yang memegang hujung kanan getah atau kiri akan meneruskan lompatan sehingga tamatnya orang yang ketiga jika dimainkan oleh 3 orang pemain dan begitulah seterusnya. Pada awal permainan, getah dipegang tegang pada paras tapak kaki. Setiap pemain yang memulakan lompatan pertama ketika ini perlu menyebut 0 point atau 0 game. Kalau tak sebut atau terlupa nak sebut akan dianggap kalah secara serta-merta. Jadi jangan lupa sebutlah ya. Diteruskan dengan getah dipegang pada paras lutut. Pemain perlu melompat tanpa tersentuh getah. Paras berikutnya ialah paras peha, pinggang, dada, telinga, kepala dan sejengkal dari atas kepala. Kalau nak lebih pun boleh dan ianya lebih menarik. Tapi syarat untuk boleh tersentuh getah bermula pada paras yang agak sukar seperti di paras dada dan boleh dilonggarkan dengan syarat pemain mesti melepasi tali ketika melompat. Dan ini juga boleh dipertimbangkan kepada kumpulan yang bermain. Kalau tak, payah jugalah kan nak menang. Oleh itu, pemenang akan dikira siapa yang melepasi paras yang tertinggi. Mesti korang tertanya-tanya, apa yang best sebenarnya dengan permainan lompat getah ni? Pertama, tidak memerlukan peraturan permainan yang terlalu ketat dan boleh diubah mengikut kepada kehendak pemain. Kedua, dimainkan di pelbagai tempat, kebiasaannya di tempat yang lapang seperti di kawasan rumah ataupun padang supaya memudahkan pemain untuk membuat larian. Ketiga, permainan ini tidak memerlukan kos yang sangat tinggi untuk mendapatkan gelung getah dan boleh dibeli di mana-mana kedai yang berdekatan. Itu sebablah kanak-kanak dahulu sangat suka untuk bermain dengan permainan ini. Akhir sekali, disebabkan saiz getah itu yang terlalu kecil walaupun kita gumpal-gumpal dan kita masukkan ke dalam beg ataupun ke dalam poket sekalipun, ianya mudah untuk dibawa ke mana-mana. Kalau korang nak tahu juga, permainan ini bukan sahaja boleh dimainkan oleh kanak-kanak tetapi boleh juga dimainkan oleh orang dewasa dan ianya sangat menyeronokkan. Yang paling best boleh keluarkan peluh. Permainan tradisional seperti ini sepatutnya tidak boleh dilupakan oleh kita khususnya generasi muda kerana ianya satu permainan yang sangat unik dan harus dikekalkan sehingga ke generasi yang seterusnya. Maka janganlah kita lupa akan permainan tradisional seperti ini agar tidak lapuk dek zaman.